Saya nama Mak Faizul Mak Zain daripada IKM Sungai Petani. Terima kasih SifooDotCom. Memang awesome lah kursus HAVOC di Penang ni. Dan terima kasih juga kepada KEPALA Batas. Dan semua kami menunggu untuk advance training selepas ini. Tempat. Saya Hari dari SMTC UM. Saya merasakan yang bengkel dan juga oleh SifooDotCom ni amat-amat bagus lah. Dan kepada siapa yang akan nak dapatkan ilmu tentang Photoshop dan Illustrator, mai, jangan tak mai. Memang terbaik. Saya Nizam Aziz. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada SifooDotCom. Banyak ilmu yang dapat hari ini. Thank you so much. SifooDotCom, HAVOC. Nama saya Mak Farhan. Saya join SifooDotCom ni dan dapat banyak apa yang dipelajari hari ni. Yang mana yang saya tak expect kata yang benda yang saya rasa boleh buat, ada yang SifooDotCom dah bongkar rahsia dia. Jadi banyak yang dapat manfaat yang saya dapat daripada program ni lah. Memang SifooDotCom terbaik. Saya ucapkan terima kasih lagi sekali kepada pihak SifooDotCom yang sudi hadir daripada KL terus ke Pulau Pinang walaupun sibuk dengan tugas-tugas yang lain, tapi sempat meluangkan masa untuk orang Penang. Jadi itu saja. Terima kasih SifooDotCom. Hampa memang sampai memang baik. Daripada basic sampailah ke advance, Sifoo tetap best. SifooDotCom,